saya. Ya, ya. Saya saya Mama Amin bin Muhammad Jad adalah suami bagi Wan Mazlina binti Osman yang sah pada hukum syarak boleh. Berjanji terhadap isteri saya di hadapan juru nikah dan saksi dengan katanya bahawa saya akan melihara isteri saya mengikut hukum syarak. Saya tidak akan menceraikan isteri saya dengan sesuka hati sebelum memaklumkan kepada pihak yang berkenaan. Saya melapas tanah dengan kata yang sekiranya saya tidak dapat berhubungan dengan isteri saya atau saya menyakiti akan dia sebagai menyakiti yang melampau atau saya tidak dapat bersekedudukan dengannya seperti suami isteri orang ramai lebih daripada 4 bulan maka mengadu ia kepada ahli jawatankuasa Majlis Agama Islam Wilayah yang berkenaan untuk mendatangkan dua orang saksi di atas perkahwinan dan diisbatkan pergaduhan maka tertalak ia satu talak dan jika saya rujuk akan dia dan tertalak dengan taklik ini atau dengan talak yang lain dengan ketiadaan redanya maka tertalak ia satu talak pula.